Daripada Cik Farah Hadiah Idrus, saya nak tanya soalan. Bagaimana nak tahu kita perlu rekod di tempat yang betul? Contoh belian mentah secara tunai, kebiasaan akaun, double entry, tempat rekod akaun tunai dan belian. Soalan, bagaimana nak tahu kita perlu rekod di tempat yang betul? Contoh belian mentah secara tunai, kebiasaan akaun, double entry. Okey, nak tahu kat mana kita perlu rekod. Okey, pertama kita tengok jualan. Okey, jualan ni rasa tak tertukar lah dengan benda lain kan. Memang hasil yang kita dapat daripada jualan produk ke, jualan servis ke dan sebagainya. Okey, belian. Belian ni kalau yang pertama macam Cik Robiata Dawiyah tu, kalau dia beli bahan mentah untuk proses bergedil tu, dia perlu rekod dekat belian. Kalau belian produk, macam saya bagi contoh beli shampoo untuk dijual balik, rekod dekat belian. Kita beli untuk mekanik, bengkel-bengkel kereta, kalau ada beli spare part untuk membaik pulih kereta yang akan menjadi milik, customer. Macam kita baiki barang macam skru ke apa, kita pasang dekat kereta dia, so akan jadi milik dia, itu akan jadi belian. Okey. Untuk kedai gunting, barbershop, kalau ada beli barang-barang dekat kedai, contoh pomade, minyak rambut, shampoo-shampoo yang akan dijual kepada customer, rekod dekat belian. Ada juga yang tailor, tukang jahit dan sebagainya. Okey, untuk tukang jahit, alat-alat seperti jarum, saya tak tahu kalau saya sebut alat tu nama salah, maaf ya. Jarum, tracer, kertas minyak, kapur, benang putih tu, itu adalah belanja. Alat-alat yang tukang jahit guna untuk jahit baju lah. Gunting, jarum sebut tadi, benang, kapur, tracer, koci-koci tu, itu belanja. Okey.